Tuan Yang Ketua, untuk makluman ahli yang berhormat, pada tahun 2019, kerajaan telah menubuhkan satu jawatankuasa yang bernama Jawatankuasa Khas Kajian Pemansuhan Hukuman Mati Mandatori, yang mana jawatankuasa khas ini berfungsi untuk melaksanakan kajian hukuman gantian terhadap hukuman mati mandatory, yang mana jawatankuasa ini juga telah diberikan tempoh selama 4 bulan daripada bulan September 2019 sehingga bulan Januari tahun 2020 untuk mereka melengkapkan kajian ini. Jawatankuasa khas ini telah sebenarnya, untuk makluman Dewan, ini telah selesai melaksanakan kajian berkaitan polisi penghukuman ataupun sentencing policy bagi menggantikan hukuman mandatory dengan hukuman yang lebih wajar tertakluk kepada budi bicara mahkamah. Saya baru terima saja satu naskah yang tebal ini, hasil daripada kajian jawatankuasa ini yang telah dipengerusikan oleh Yang Berbahagia Tan Sri Datuk Seri Panglima Richard Malanjun, mantan Ketua Hakim Negara, dan juga beberapa orang mantan hakim, mantan peguam cara negara, ahli suhakam, wakil daripada Jabatan Penjara, ahli kriminologis, pensyarah dan juga ahli majlis peguam. Untuk makluman Yang Berhormat, yang saya tahu Yang Berhormat adalah seorang peguam yang aktif di dalam mengendalikan kes-kes mahkamah. Laporan akhir kajian hukuman gantian terhadap hukuman mati mandatory ini mengandungi syur-syur hukuman ganti terhadap 11 kesalahan yang membawa hukuman mati, iaitu 9 daripada Penal Code, 2 daripada Akta Senjata Api, penalti lebih berat, dan juga untuk Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya sebagaimana yang berhormat bangkitkan. Di samping 21 kesalahan yang membawa hukuman tetapi tidak mandatory, sebaliknya bergantung kepada budi bicara mahkamah. Hasil daripada dapatan kajian ini dijangka akan menjawablah semua persoalan sama ada kerajaan bercadang untuk meminda hukuman bagi kesalahan pengedaran dadah sebagaimana yang berhormat sebutkan. Minta maaf, saya belum boleh dapat umumkan cadangan kerajaan kerana hasil ini belum dibawa lagi ke Kabinet. Jadi sama ada Kabinet boleh bersetuju ataupun tidak, itu bergantung kepada persetujuan dan pertimbangan, dan insyaAllah saya rasa dalam waktu terdekatlah saya akan pastikan perkara ini akan dibawa ke Kabinet. Terima kasih. Silakan Yang Berhormat Tuan Lal Kapal Singh. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Dengan jawapan kepada soalan saya tersebut, saya ingin bertanya, memandangkan laporan tersebut sekarang telah pun siap, saya difahamkan dari jawapan Yang Berhormat tadi dalam bulan Januari tahun ini, iaitu sudah lebih 6-7 bulan sekarang. Adakah tujuan saya tanya soalan ini adalah kerana terdapat ramai orang yang currently under death row dengan izin Tuan Speaker. So, memandangkan keadaan tersebut, bilakah kerajaan berhasrat ataupun berniat untuk mengimplementasikan hasil-hasil ataupun findings daripada jawatan tersebut, sekiranya findings tersebut memang membuat recommendation untuk memansuhkan hukuman death penalty bagi kesalahan-kesalahan tersebut. Terima kasih, Tuan Speaker. Terima kasih. Silakan Yang Berhormat Menteri. Terima kasih, Yang Berhormat Bukit Gelugur. Untuk makluman, saya sebut tadi laporan ini sepatutnya disiapkan bulan Januari. Tapi saya baru terima 17 Julai saja daripada jawatankuasa ini, mungkin kerana mereka memerlukan masa dan sebagainya. Mereka diberikan 4 bulan tapi saya baru terima 17 Julai saja. Sebagai menjawab soalan Yang Berhormat tadi berhubung dengan hasrat kerajaan, untuk saya isytiharkan interest saya juga criminal lawyer. Saya tahu bahawa masalah kes 39B Akta Dadah Berbahaya ini merupakan satu perkara yang menarik minat ataupun perhatian seluruh masyarakat. Lebih-lebih lagi daripada rekod yang kita ada menunjukkan bahawa hukuman yang telah dijatuhkan, hukuman mati yang telah dijatuhkan setakat ini kepada kes-kes di mahkamah adalah berjumlah
1,275 orang banduan yang telah dihukum mati. Sebahagian besarnya, saya tidak ada angka yang tepat, bahagian besarnya daripada kes 39B. Jadi memang menjadi hasrat kerajaan, terutamanya saya sendiri, apabila saya membawa perkara ini ke kabinet, saya akan pastikan kalau pengesyoran ini diterima oleh kabinet, saya akan laksanakan dengan secepat yang mungkin, insyaAllah.